Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya nak share dengan anda semua macam mana kita nak kilatkan headlamp kereta sendiri, DIY. So, mungkin benda ni boleh membantu anda semua untuk jimat lah. Sebab kalau kita nak buat sendiri dekat kedai, so mungkin kos dia agak tinggi. So saya nak share dengan anda semua macam mana kita nak kilatkan headlamp yang telah kelabu ataupun dah warna kuning. So saya nak tunjukkan dengan anda semua. Okey, jom. Okay, so sekarang ni saya akan letakkan liquid ni dalam heater ni, cup heater. So tak perlu banyak, dalam separuh je, separuh cawan. So saya akan buka.
kalau kita tengok kat sini so ni selepas saya sembur dengan wap liquid tadi. So nampak kilat macam baru.